Terima kasih kepada semua yang dah subscribe saya punya channel. Sehingga sekarang dah ada 48.2k subscriber. So, kepada anda yang belum subscribe dan menantikan video-video seterusnya daripada saya, anda boleh klik button subscribe ini. Okay, kemudian tekan button loceng dan terima all notification. Alright, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung kita di part yang kedua. Okay, so sekarang saya akan terangkan bagaimana kita mendapatkan nilai target price dan juga macam mana kita boleh jangka dia akan pergi ke paras harga yang saya tunjukkan di part yang pertama tadi lah. Okey, sebenarnya teknik yang kita gunakan ni adalah teknik elite wave. Elite wave teknik ni saya belajar dekat Singapura selama 3 jam dan saya dikenakan bayaran sebanyak RM7,000. Okey, tapi tuan-tuan, saya belajar 3 jam, saya mengamalkan ataupun saya mengkaji teknik tersebut selama beberapa tahun sebelum saya berani share kepada orang lain. Dan hari ni kita share untuk memudahkan lagi urusan penerimaan ilmu tersebut. Yang mana kalau saya boleh share kepada anda, asal wave adalah X, ini nilai permulaan kenaikan. Wave pertama, wave kedua turun retrace, wave ketiga break high, wave keempat retrace, wave kelima break high lagi. Kemudian dia akan membuat correction ABC. Dulu saya ajak X, Y, Z. Tapi sekarang ni orang lebih gemar menggunakan ABC. Okay? Sebab dulu saya tak nak ajak ABC sebab ABC ni adalah correction. Tapi manakala tak ramai yang tahu, tak apalah kita guna je lah ABC supaya nak bagi orang tangkap benda tu, oh mudah. ABC mudah. Okay. Dan kita menggunakan teknik ABC ni tak ajak di webinar, sesi webinar. Okay, so anda jangan mengimpikan hari ni belajar esok nak pandai, hari ni belajar bulan depan nak cekap. Sedangkan saya belajar selama 3 jam pun, saya menggunakan masa bertahun untuk nak bagi skill itu tajam. Anda bayangkanlah nak belajar dalam masa 10 minit ni, okay, dengan harapan nak terus cekap. Jadi apa yang perlu anda buat adalah kena ulang kaji selalu dan kena join kita orang punya sesi webinar setiap hari. Boleh dikatakan setiap hari, tetapi daripada grup yang berbeza-beza. So, kita pergi dekat analisis. So, kenapa saya pilih A dekat sini? Nanti saya akan bagi tahu. Kalau ikutkan chart ni, saya tengok dan saya tunjukkan kepada anda chart yang berbentuk time frame 1 jam. Okey, dalam time frame 1 jam ni dia banyaklah signal. Signal banyak, tapi signal yang latest pada waktu tersebut saya kongsikan kepada anda. Alangkah bestnya sekiranya anda sendiri yang tahu signal tersebut. Sebab tu kita menggalakkan anda belajar, dan belajar. Okey, sekarang ni saya bagi tahu A adalah nilai X yang dekat tadi itulah. X ini adalah nilai A. Okey, yang mana A ni kita kategorikan dia sebagai permulaan kenaikan. Kenapa kita panggil ini permulaan kenaikan? Sebab dia lepas kejatuhan. Okey, kenapa saya panggil sini kejatuhan? Sebab anda perasan tak dekat elite wave ni? Dia ada correction wave, ABC. Correction wave, saya tak nak panggil ABC lah. Ini adalah correction wave. Okey, jadi dekat graf ni pun dia ada correction wave. Yang mana sini, kemudian dia buat satu correction. Selepas dia membuat correction, dia membuat new low, dan dia membuat ABC. ABC ni sebenarnya dia buat wave baru lah. Kita bagi ABC tu nak bagi anda senang faham. Okay? Dan nak bagi anda senang untuk terima. Nak bagi hadam tu senang. So kita tak bagi tahu lah. Ni wave pertama, ini correction. Lagi pening lah bang. Kan? So kita cerita nak bagi benda tu simple. Okay? So kita tak mau cerita yang belakang-belakang. Kita cerita bila dia bentuk signal. Okay? A adalah nilai yang paling low. Kerap kali kita share A adalah nilai paling low. Kemudian dia membuat satu permulaan kenaikan. Kita kenali dia sebagai B. Okey, nilai B. Kemudian dia membuat satu retracement. Okey, membuat satu retracement. Kita bagi dia nilai C. Apabila harga telah break sesuatu nilai iaitu nilai B ni, maka dia confirm. Okey, bagi saya lah selalu saya akan cerita dia akan confirm mencipta kenaikan. Sedangkan dekat sini pun ada ABC. Tapi kita kena clear lah ABC untuk naik ataupun ABC untuk turun ataupun ABC untuk correction. Okey, tapi dekat sini memang jelas lah. Sebab momentum memang tengah naik. Tiba-tiba dia buat correction. Dia buat pula satu lagi signal. Memang lauk lah jawab dah. Okey, so dekat sini apa yang perlu anda buat adalah anda just menggunakan Fibonacci retracement untuk apa yang saya share kepada anda adalah saya menggunakan Fibonacci retracement untuk nak tengok yang pertama sekali dia retrace. Retrace normally bang 38.2 atau 23.6. Nampak tak cantik dia punya retrace. Dan TP yang pertama adalah 161.8. Okey geng. Lepas dia sampai TP pada hari yang pertama, okey, yang mana saya share kepada anda di grup. Waktu tu TP1 dah sampai. Okey, maksud dah TP1 ni dah lah. Dia waktu tu dekat sini. Okey.
Then kita nak pergi ke TP2. Okey, dekat sini ada orang betulkan saya waktu ketika ni bila saya tarik, okey, pada sekitar harga dekat area ni dan saya tarik untuk capai TP, saya kata dia akan boleh pergi sehingga 1800 pip. Okey guys, kita tak nak cari siapa salah, siapa yang betul, kita tengok kepada chart lah. Dekat chart saya ni ditulis 18100. Wow, nak nampak tu. Saya ambil lah nilai itu sebagai 1800 pip. Saya tahu sebab ini menggunakan 3 angka perpuluhan. Okey, 3 angka selepas titik perpuluhan. Maka sebenarnya dia adalah 180 pip sahaja. Tapi kita tetap panggil 1800. Sebab apa? Sebab dia tulis 1800. Sekali lagi orang tak clear. Faham tak? Kita nak bagi orang clear dekat situ dia tulis 1800, maka saya pun bagi tahu dia sampai 1800 pip. Yang penting apa guys? Bukan 1800 ni hampa nak pertikaikan. Yang penting ilmu yang saya nak sampaikan. Sebab saya dah buktikan kepada anda, sekiranya anda trade 0.01, maka anda akan profit sebanyak $18 ataupun RM74. Yang tu sampai. Jangan pertikai 1800, 1180 tu. Itu letak tepi bang. Yang penting ilmu, teknik, skill yang saya nak share. Okey, kalau entry 0.1 anda akan profit lebih kurang $180. Kalau anda entry kalau anda entry 1 lot, anda akan profit $1800. Okey? So, tak beberapa hari pun sebenarnya dah capai dah. Okey? Okey kan? Kenapa saya pakai 0.01? Okey. Nanti saya share. Kalau saya lupa share, anda tanya. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe saya punya channel. Sehingga sekarang dah ada 48.2k subscriber. So, kepada anda yang belum subscribe dan menantikan video-video seterusnya daripada saya, anda boleh klik button subscribe ini. Okay, kemudian tekan button loceng dan terima all notification. Jadi, selepas ni kalau ada sebarang video yang saya upload, anda akan dapat notification. Terima kasih. Assalamualaikum.